إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Qala rabbi li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Tuan-tuan dan puan muslimin muslimat atau latin yang dirahmati Allah Taala sekalian. Pertama dan selamanya kita merafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan peluang dan ruang untuk bertemu pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan ia sebahagian daripada himpunan amal soleh kita bersama yang bakal kita bawa ia kembali berdagang di alam barzah dan alam mahsyar yang bakal kita persembahkan ia di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang memungkinkan kita termasuk di kalangan hamba-hambanya yang mendapat naungan arasy Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sab'atun nadhilluhum Allah la dhilla illa dhilluh tujuh golongan manusia yang mendapat naungan di padang mahsyar adalah mereka yang bertemu dan berpisah kerana Allah Subhanahu wa taala Selawat dan salam atas nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Ahli keluarga baginda dan para sahabat, para tabi'in, tabi' tabi'in tabi dan doa berpanjangan buat seluruh kaum muslimin yang berada di Syria, di Palestin, di Kashmir, di Xinjiang, di Yaman, Afghanistan, Pakistan, seluruh dunia. Agar Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan dan kemenangan. Dan jika ada di kalangan umat Islam yang gugur di medan pertempuran, kita doakan kebaikan menjadi milik mereka. Dan kita juga berdoa kepada Allah Ta'ala dalam suasana kita menempuh ujian kehidupan agar kita semua diberikan kekuatan untuk menghadapinya. Kerana tidak ada daya dan upaya, tidak ada kekuatan, hanya senya datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita mampu taat, kita mampu buat ibadat, adalah kerana hidayah dan rezeki daripada Allah SWT Sebab ya, ramai manusia yang Allah Ta'ala berikan kesihatan Tapi tak, tidak diberikan peluang untuk melakukan ketaatan Jadi syukur pada Allah kerana kita diberikan sihat itu Lalu kita gunakan ia untuk melakukan ketaatan Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala Kita menyambung bacaan kitab Rahiq Al-Maktum yaitu uh, kisah sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu manusia teragung yang pernah berjalan di atas muka bumi ini. Yang mana hakikatnya kita akan pergi ke alam barzakh untuk bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk minta syafaat. Maka nak melayakkan seseorang itu mendapat syafaat, maka dia kena selalu cerita pasal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak ingat Nabi pun belum tentu boleh dapat syafaat. Apatah lagi tak ingat Nabi. Ha, jadi mari sama-sama kita tingkatkan nilai, kualiti dan kuantiti ingatan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di saat semua orang mencari Rasulullah nanti, Nabi cari kita pula. Ha, kita yang seronoknya kalau Nabi kenal kita. Ha, yang kita khawatir Nabi tak kenal. Ni siapa ni? Aku umatmu ya Rasulullah. Apa buktinya? Bukti. Ah, ha, bukti tu yang panjang nak fikir tu. Ya, kalau hari-hari ada pembuktian tak apa. Ya. Jadi mari zahirkan rasa cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita menyambung bacaan hari itu iaitu berkenaan dengan pembukaan kota Mekah. Habis peramutah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersiap sedia untuk buka kota Mekah, Fathul Mekah. Secara ringkasnya apabila Bani Bakar dan Bani Khuza'ah bertelagah yang mana orang Mekah telah uh, membunuh ataupun membantu satu kabilah yang bersekongkol untuk membunuh salah seorang salah satu kabilah yang bersama dengan orang Islam. Dalam perjanjian Hudaybiyah tak boleh ada peperangan antara Mekah dan Madinah dan siapa-siapa yang berdamai, siapa-siapa yang menyebelahi salah satu pihak maka dia juga dapat perdamaian itu. Bani Bakar dan Bani Khuza'ah. Bani Khuza'ah bersama dengan orang Madinah, Bani Bakar bersama dengan orang-orang Mekah. Apa yang berlaku Bani Bakar bergaduh dengan Bani Khuza'ah. Bani Bakar bunuh Bani Khuza'ah seorang. Maka orang Mekah turut sama pegang sekali. Serang Bani Khuza'ah. Yeah. Maka Bani Khuza'ah pun melaporkan berita kepada orang Madinah. Kepada orang Islam di Madinah. Orang Mekah telah pun melanggar perjanjian itu. Ha, maka akhirnya datanglah orang Islam daripada Madinah pergi ke Mekah untuk melakukan proses uh, apa yang sepatutnya dilakukanlah iaitu Fathul Mekah. Atau proses menyerang kembali. Ha, dan kita tahu Mekah, Madinah pada saat itu telah pun masyhur famous viral kerana kerana telah mengalahkan Roman Empire dalam perang Muqtah Jadi kedatangan umat Islam dengan reputasi pasukan yang mengalahkan Rom. Ah ha, maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya memang kena tapau lah. Yeah, kalau kita main bola sepak pasukan yang mengalahkan Brazil kita pun fikir macam mana nak kalahkan pasukan ni. Lawan Brazil pun belum tentu boleh menang. Ni lawan pasukan yang mengalahkan Brazil. <laughs> ya. Yeah? Ha, tapi itu tinggi sangatlah pun ya. Yeah? Ataupun kita lawan jagoh dunia. Main badminton lawan jagoh dunia. Awal-awal lagi kita dah bungkus dah. Walaupun dia dah bencin, dah bencin. Dia jagoh bekas jagoh dunia pun belum tentu boleh menang. Ha, jadi umat Islam datang dengan reputasi pasukan yang mengalahkan Rom di Perang Muqtah. 3,000 lawan 200,000. 3,000 menang. Lagilah menambahkan kemasyhuran tentera umat Islam ni kerana lawan Rom bukan one on one. Tak. Kalau one on one, okeylah. Fair and square. Lawan tak ada senjata. Naked hand. Ha, main. Tapi ni dah lawan 3,000, lawan 200,000, 200,000 lekap dengan alat peperangan. Dan orang Mekah tahu orang Madinah ni memang pernah berperang. Perang Badar, Perang Uhud. Memang umat Islam ni kalau lawan memang dia menang. Jadi dalam peristiwa Fatuh Mekah ni umat Islam datang nak tawan Allah. Maksudnya apa? Maksudnya kita bagi jalan dalam masuk je lah. Nak buat macam mana? Yeah. Kita sendiri yang cari penyakit. Pergi serang pula. Bani Bani Khuzaah. Tolong Bani Bakar pergi serang Bani Khuzaah. Dah tahu dah Bani Khuzaah ni berdamai dengan Bani dengan umat Islam di Madinah. Dah cari pasal. Maka datanglah umat Islam, rombongan umat Islam macam biasalah Abu Sufyan minta perlindungan. Abu Sufyan ni businessman. Businessman tak suka bergaduh. Dia suka profit je. Dia suka berniaga. Abu Sufyan ni dalam banyak situasi dia sentiasa nak berniaga. Ya. Yeah? Uh, dalam perang badar pun sama jugalah dia asalnya bawa rombongan harta daripada Mekah nak ke Madinah dia, sorry daripada Syam nak turun ke Mekah kena lalu Madinah dialah orang Mekah orang Madinah dah tunggu ni nak sambut kedatangan rombongan Abu Sufyan tapi tak sampai Abu Sufyan ikut jedah tak sampailah ke Madinah ha, itu yang berlaku perang badar dalam peristiwa Nabi Muhammad SAW tulis surat kepada Maharaja Rom, Abu Sufyan juga watak dia ada. Dia berhadapan dengan Maharaja Rom. Ya, yeah. Maharaja Rom kata wahai Abu Sufyan, siapa Muhammad ni? Adakah dia anak yatim? Adakah dia seorang yang dimuliakan? Adakah pengikutnya masuk lalu tak keluar balik? Semua soalan-soalan tu Abu Sufyan kena cakap, ya. Betul. Ya, betul. Ha. Abu Sufyan begitu sebab niaga lah. Niaga. Dekat Syam. Jadi maksudnya connection networking Abu Sufyan ni besar. Dan dalam peristiwa Fatuh Mekah Maka Abu Sufyan pun sama juga Dia kata kalau aku duduk di Mekah Confirm aku kena sembelih punya Dan aku ni meniaga Jadi nak tak nak sebelum kemarahan umat Islam Masuk ke Mekah Abu Sufyan pergi Madinah dulu Sorry orang Madinah masuk ke Mekah Maka Abu Sufyan pergi Madinah siap-siap Jumpa orang Islam Wahai orang Islam Aku ni tak ada apa-apa dah Aku meniaga ha, tolonglah, aku ni tak nak bergaduh dengan kamu. Aku tak nak peperangan berlaku di Mekah. Tolonglah. Maka Nabi Muhammad SAW berkata kepada Abu Sufyan, Baiklah Abu Sufyan, siapa-siapa orang Mekah yang masuk rumah kamu, dia mendapat perlindungan. Ha, maka Abu Sufyan dapat, kira dapat, kira besar lah projek dia ni. Siapa nak masuk rumah aku? Siapa masuk, tak dapat, tak ada kena serang. Masuk, masuk, masuk. Ha, jadi biasalah orang meniaga. Eh. Dia dapat tender lah. Tender tempat selamat. Siapa dapat masuk rumah saya, selamat. Ah, ha, Siapa nak masuk? Ha, orang meniaga ni dia kira nak jadi je. Itulah Abu Sufyan. Dah betul bila mana umat Islam datang, Abu Sufyan selamat di rumah, dia, rumah dia selamat. Baik. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika sampai di, di Mekah? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam seperti biasa bila sampai, antara perkara yang dia buat adalah membuat pengumuman kepada semua orang. Yang mana kami ni tidaklah mahu berperang. Kami tak nak perang pun. Kami datang ni sebab nak menepati perjanjian kita. Kamu telah langgar perjanjian ini. Maka kami datang nak tuntut apa yang hak kami yang kamu telah telah langgar. Itu perdamaian. Maka siapa-siapa masuk rumah Abu Sufyan sekarang dia selamat. Ha, maka orang pun berlari lah masuk ke rumah Abu Sufyan terus. Ya? Ha. Masuk ke rumah Abu Sufyan nak selamat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan pembersihan berhala. Buang berhala-berhala. Ha, maksudnya datang tu sebab nak berdakwah lah basically. Walaupun nampak pembukaan Fatuh Mekah. Walaupun macam penaklukan. Tapi adalah ziarah mahabbah di antara sedara yang terpisah lama. Jadi Nabi datang dalam keadaan adalah untuk memaafkan. Bukan kami nak bergaduh tidak. Kami datang adalah untuk menjemput semua orang-orang Mekah untuk menerima Islam. Ha, begitu. Nabi SAW memusnahkan 360 biji patung berhala. Di sekitar tapak tawaf yang kita tawaf sekarang ni ada 360 biji berhala yang patung utama. Daripada patung utama tu maka lahirnya peraturan patung kecil yang lain. Nah dia ada patung dia ada patung-patung besar, lalu orang nak musafir bawa patung-patung kecil. Jadi 360 patung dimusnahkan dalam peristiwa Fathul Makkah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam Kaabah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ber pidato iaitu tidak ada tuhan selain Allah. Tidak ada sekutu bagi Allah. Dia telah membenarkan janjinya menolong hamba-hambanya dan menewaskan tentera-tentera azab yakni tentera bersekutu dengan sendirinya. Ingatlah semua kemuliaan yang diwarisi turun-temurun atau harta atau darah di bawah berada di bawah kedua tapak kakiku ini melainkan segala urusan penyeliaan Kaabah dan minuman orang haji. Ingatlah pembunuhan secara tersilap adalah sama seperti pembunuhan tidak sengaja. Pembunuhan dengan rotan dan tongkat Ianya dikenakan bayaran diat seberat 100 ekor unta. Yang 40 ekor daripadanya ialah unta bunting. Wahai sekalian orang Quraisy, Sesungguhnya Allah telah menghapuskan daripada kamu kesombongan jahiliah. Dan pengagungan terhadap nenek moyang. Semua manusia berasal daripada Adam. Dan Adam daripada tanah. Ha, maksudnya kembalilah kepada ajaran Islam yang sebenar. Bagaimana Nabi SAW ucapkan sebelum Nabi keluar daripada Mekah hari itu. Nabi ulang balik Setelah 13 tahun Nabi setelah 13 tahun Nabi meninggalkan Mekah. Ya Nabi datang balik setelah bukan 13 tahun. Maksudnya selepas 8 tahun. Nabi berada di Mekah 13 tahun, lepas tu Nabi berhijrah ke Madinah tahun ke-9 Nabi patah balik. 9 tahun tapi dakwah Nabi tetap konsisten. Untuk tidak menyembah berhala, sembahlah Allah yang satu. Tidak ada apa-apa lagi dah yang lebih penting melainkan persaudaraan taat kepada Allah Ta'ala. Ya? Memusnahkan patung berhala dan Nabi berpidato. Kemudian apa yang berlaku tuan-tuan perempuan? Nabi SAW minta Sayyidina Bilal untuk melaungkan azan. Bilal bin Rabah melaungkan azan di atas Kaabah. buat kali pertama setelah meninggalkan Mekah. Dan laungan itulah yang dirindui oleh orang-orang Mekah. Ya, bagaimana Bilal diajak untuk azan semula. Lepas tu, lepas baginda SAW wafat, Bilal dipanggil. Masa tu Bilal dah berada di Syam dah. Maka Bilal pun datang melaungkan azan. Seluruh orang rindukan azan itu. Ya Allah Akbar. Seakan-akan mengatakan, adakah Muhammad hidup kembali? Sebab azan ini adalah sinonim azan zaman Rasulullah SAW. Baik. Kemudian apa lagi Nabi buat? Nabi SAW masuk ke dalam Kaabah. Lalu Nabi SAW solat sunat 8 rakaat. Pada ketika itu waktu duha. Ha, musnahkan Kaabah, musnahkan patung. Nabi pepidato untuk ajak orang Quraish taat pada Allah. Lepas tu Nabi masuk ke Kaabah. Nabi solat 8 rakaat. Sebagai ulama mengambil itu sebagai dalil solat duha 8 rakaat. Ha, tapi itu adalah solat sunat syukur. Solat sunat kesyukuran atas kejayaan peristiwa Fathul Makkah. Ha, jadi kalau kita nak solat sunat syukur pun bolehlah. Solat sunat sempena. Ah ha, gitu. Okay. Solat sunat syukur ke atau solat sunat mutlak ke tak kisah. Yang penting boleh buat dua, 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 dua. Totalnya lapan rakaat. Okay. Ha, itu Nabi SAW buat. Kemudian Nabi SAW telah memberitahu kepada orang-orang Mekah dan juga orang-orang Madinah yang datang untuk membuka kota Mekah itu untuk mencari orang-orang yang pernah bermusuhan dengan umat Islam yang pernah membunuh orang-orang Islam di Madinah yang masih lagi belum selesai urusan mereka untuk ditangkap dan dijatuhkan hukuman. Ha, menjatuhkan hukuman kepada mereka-mereka mereka yang telah melakukan onar kepada umat Islam di Madinah. Baik, maka Rasulullah SAW pada hari kedua Nabi buat pidato balik. Keesokan harinya baginda sallallahu alaihi wasallam bangun di hadapan manusia menyampaikan ucapan. Ingat eh Mekah ni tempat orang duduk. Maksudnya tempat orang berhimpun, nak berniaga, nak bermusyarat, tempat orang duduk bersandar, temenung gitulah. Ah ha, Mekah ni ataupun sekitar Kaabah. Eh sekitar Kaabah tu. Ha, sekitar Kaabah tu. Situ macam-macam aktiviti ada. Ya yeah, Masjidil Haram tu situlah. Cuma sekarang ni yang besar tu, ya. Yeah. Ha, tapi tapak tu lah kawasan sekitar itu tempat orang duduk tu tempat orang buat aktiviti, tempat orang duduk berjual-jual, orang bertukar produk, apa semua di situ. Maka Nabi SAW pun naik ke mimbar, di Mekah tu naik ke tempat tinggi dan Nabi berucap. Baginda sallallahu alaihi wasallam memuji dan mengagungkan Allah dengan selayaknya untuk Allah. Kemudian baginda berkata wahai manusia, sesungguhnya Allah mengharamkan Mekah sejak diciptakan langit dan bumi, ianya haram dengan pengharaman Allah sampaikan ke hari kiamat. Oleh itu orang yang beriman kepada Allah dan hari kiamat tidak halal menumpahkan darah dan menebang pokok-pokoknya. Maka haram untuk menebang pokok, memotong pokok di Mekah. Pokok pun tak boleh tebang, Binatang pun tak boleh bunuh. Berburu pun tak boleh. Ada orang tanya, Ustaz, nyamuk macam mana nyamuk? Nyamuk. Boleh pukul nyamuk tak? Ha. Dia dah lah pakai ihram boleh tak bunuh nyamuk? Tepuk sana, tepuk sini nyamuk. Maklumlah nyamuk ada. Ha. Dia kata tak boleh nyamuk, tak boleh. Tak boleh pukul nyamuk. Biarkan nyamuk tu isap darah. Alau lah. Susah lah Ustaz, banyak nyamuk lah sini. Dia pakai ihram lama pula tu. Haa nak nak pula musim haji dia kekal ihram tu nak tunggu tunggu tu ya Allah ustaz bila saya nak boleh nak kena nak hilangkan ihram ni lama betul lah nyamuk dah banyak ni saya tak bunuh pun saya halau je gitu eh, <tuh> ha. ya, tak ada masalah lah kalau nak pergi warak lebih sikit jangan bunuh nyamuk lah nah dia binatang yang boleh bunuh maksudnya binatang yang membahaya yang mengisap darah tu binatang yang bahayalah ya dibenarkan tapi seeloknya tak payah lah. Sengaja pula pergi cari ikhsat. Pergi bunuh nyamuk. Haji ikhram Haji kan bayar dam kan. oh ha, ok, okay. Ha, saya sendiri siapa ikut umrah saya cakap jangan bunuh nyamuk. Biarkan. Kalau kat Mekah tu anggaplah nyamuk tu pun nyamuk yang baik. Itu ujian. Biarlah ianya ujian. Ha, gitu. Dekat Malaysia memang kita musuh dengan nyamuk. Biarlah kat Mekah ni nyamuk Mekah hisap darah. Biarlah walaupun kita dah balik darah kita ada nyamuk yang hisap. <laughs> Haa. Boleh pula begitu. Tak apalah. Yang penting yang penting kita cuba jaga sebaik mungkin. Tidak boleh membunuh binatang. Tidak boleh menebang pokok. Dan memang di Mekah ni susah nak cari pokok. Sebab dia padang batu. Rumput pun alahai. Rumput kafet Dia letak tepi tu. Kalau nak masuk sebelum masuk Kaabah. Sebelum masuk Mekah tu. Dia ada satu kawasan yang rumput, rumput hijau di bawah tu. Sebelum kawasan hotel tu. Ada yang. Ni lah. Situlah dia lepak. Dia baring. Dia orang jarang jumpa rumput. Maka dilarang untuk menebang pokok Kalau ada orang cuba menganggap ringan Dengan alasan Rasulullah SAW berperang di Mekah Maka hendaklah kamu katakan Sesungguhnya Allah hanya membenarkan kepada Rasulnya Tetapi tidak kepada kamu Hanya dihalalkan kepada aku Sebahagian waktu di siang dan pada hari ini Kehormatannya dikembali semula Sebagaimana kehormatan semalam Hendaklah orang yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir Jadi tidak boleh berpegang Bergaduh tak boleh Sebab tu dekat, dekat Mekah ni jangan bergaduh ni bergaduh dengan driver tu driver tu kata 50 rial orang nak boleh 30 rial lah kita gaduh dengan dia pula kalau tak nak tak payah naik kalau tidak terima Okey okeylah 50 rial bayar dalam satu riwayat ni menyebut jangan dipotong duri-durinya jangan diburu-buruan jangan dipungut barang yang jatuh kecuali orang yang benar-benar mengenalinya dan jangan dipotong rumput rampai itu pantang larang di Mekah tu siapa pergi Mekah jangan bergaduh kalau jumpa barang jangan collect. Ini semua dia bawa baliknya. Asal nampak barang ambil. Selipu orang pun dia sawak. Ha, Ustaz, selipu saya hilang lah. Dia ada sampai satu kawasan tepi tu. Kawasan tu memang tempat nunggukan selipu. Haji ambil je lah selipu situ. Katanya. Ha, Seeloknya tak payah ambil. Biar. Pergi beli baru. Beli baru? Ha, beli barulah. Biarlah kalau Haji dah balik pun biar selipu Haji tinggal di Mekah. Kan sedap tu bunyi. Ustaz, selipar saya tertinggal di Mekah. Alhamdulillah. Ha. Maksudnya adalah sebab nak pergi balik. Ya Allah, aku punya selipar tertinggal di Mekah. Ya Allah, aku nak datang balik. Barulah, paling kurang adalah alasan. Ya Allah, aku punya selipar tertinggal. Ada cincin tertinggal. Cincin hilang. Cincin kahwin tu hilang. Ha. Dia dekat, dekat Mekah tu, dia ambil uduk. Dia sini letak lah cincin tu. tu. Lepas tu, dia pergi semayang kat atas. Lepas semayang, Allah cincin jatuh, hilang. Patah balik, hilang lah. azim. Tak ada dah lah. Ya? Memang kan takkan ada. Kalau ada tu, memang terbaik lah. Tapi selalunya memang tak ada lah. Selalunya barang-barang tu hilang. Tak sama ada orang, orang tu kemas. Ataupun orang lain dah ambil. Ha, sebab tu jangan ambil barang dijumpai di Mekah. Batu-batu pun tak boleh ambil. Ini elok dia ambil batu melontar. Ustaz, dekat airport tu batu melontar satu plastik. Ya Allah, jadi patutlah tambah sekilo. Satu batu melontar benda bawah benda ni. Ha, letak je kat airport tu. Ha, letak kat airport. Cakap ni batu melontar. Ini tak? Ustaz, batu ni saya nak bawa balik Malaysia boleh tak? Nak letak dalam aquarium Aduh. Haji nak batu ke apa? Nak batu penumbuk saya boleh bagi. Ha, Simpan dekat sini tak payah bawa balik ustaz. Kenangan-kenangan tak payah lah. Biar di sini. Ha, kita biar kita punya barang tertinggal tak apa. Jangan kita ambil barang Mekah bawa balik Malaysia. Dia duduk tepi kelambu Mekah. ada kutil. Kutil benang. Apa tangan tu, Ji? Ambil kelambu Mekah, Ustaz. Untuk apa? Ini tangkal azimat. Tak ada. Dia ambil kelambu Mekah. Satu benang je. Kenapa je tak ambil gunting je, Ji? Saya elok gunting sikit besar sikit. Dah bentuk corak-corak. Kan dia tangkap dia polis tu, Ustaz. Dah tu. Tak payah. Kalau nak kelambu Mekah tu, pergi je hotel tu. Hotel dekat Syaklam tu. Hotel Mardiah Hotel dekat yang kan ada blue, dulu ada hotel Blue Wave. Sebelah bangunan Amno tu kat Syalam tu ada Blue Wave Hotel. Hotel tu sekarang namanya Mardiah Hotel. Orang Melayu kita beli sekarang. Dulu Jepun pun sekarang orang Melayu kita beli. Ha, dekat situ dekat dia punya dia banyak dia letak gambar-gambar. Situ memang dap, owner hotel tu dapat macam-macam privilege daripada Mekah. Ha, dia punya surau tu pakai speaker, speaker Mekah tu, speaker speaker Masjidil Haram. Dia dapat. Ha, dia belilah, dia beli. Dia dia dia, dia, ada buat lelongan dan dia beli dan dia dapat. Ada kelambu Kaabah. Dia beli dan dia frame kan. Ha, jadi siapa pergi Shah Alam, pergi Mardiah Hotel. Tuan-tuan ada free-free pergilah lunch dekat Mardiah Hotel di Shah Alam tu. Boleh je, murah je, pehit, Murah sangat. Dan dan suasana dia tak macam dulu. Saya cakap betul. Saya pergi itu, saya pergi Mardiah Hotel. Kebetulan dia panggil imam-imam Masjid Al-Mardiyah pasal namanya Mardiyah. Jadi dia cari kat Selangor ni eh jumpa pula Masjid Mardiyah. Jadi imam, -imam Masjid Mardiyah dapat makan sekali tu free. Cantiknya Datuk Seri. Alhamdulillah lah doakan ustaz. Ha, kita pun doa lah untuk Tuan Haji untuk Datuk Seri tu. Tapi ustaz ini eh, ni kelambu Mekah, kelambu kelambu Kaabah. Memang saya belilah daripada Mekah. Jadi, kalau kat surau dia ada speaker daripada speaker Masjidil Haram. Ah ha, pergi. Eh. Hotel Mardiyah. Dulu Blue Wave Hotel. Sekarang jadi Mardiyah Hotel. Hmm? Boleh pergi sana. Nak, nak dapat merasa... Kelambu Kaabah tu lah. Kita nak beli mahal. Dia, da dia dapat. Ya, sebab memang benang tu benang emas betul. Benang emas. Dia frame kan. Dia frame kan. Baik. <coughs> Maka Nabi SAW pun menyatakan... Tidak boleh berbunuh-bunuhan dan tidak boleh dipotong-potong duri. Jangan diburu-buruan. Jangan dipungut barang yang jatuh. Kecuali benar-benar kita kenal kita punya. Dan jangan dipotong rumput rampai. Rumput-rumput pun jangan dipotong. Lantas Al-Abbas berkata, Wahai Rasulullah, Kalau pokok idkhil ni macam mana? Kerana ia digunakan oleh tukang-tukang untuk membuat rumah. Baginda berkata kecuali kayu idkhir ada satu pokok tu digunakan untuk buat rumah maka itu dibenarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab ada manfaatnya Pada hari itu Bani Khuzaah telah membunuh seorang lelaki Bani Laih sebagai membela seorang daripada kalangan mereka terbunuh semasa jahiliah Tentang hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wahai sekalian Bani Khuzaah hentikanlah daripada membunuh sesungguhnya telah banyak berlaku pembunuhan sekalipun ada manfaat kamu telah membunuh seseorang yang terpaksa aku jelaskan bayaran diatnya Oleh itu barang siapa yang membunuh selepas ucapanku ini Maka keluarga mangsa boleh memilih antara dua pilihan Jika mereka, mahu mereka boleh membunuh balas Dan jika mahu mereka boleh menuntut bayaran diat Bani Khuza'ah ni dia favor, dia favor dia muyul Dia cenderung kepada umat Islam dan dia membunuh, banas, membunuh balas Maka Nabi SAW bayar diat Berapa ekor? 100 ekor unta yang mana 40 ekor tu mestilah unta betina bunting. Oh mahal rupanya bayar satu kepala. Seekor seekor unta lebih kurang dalam 7000 ringgit. 7000 kali 100 700000 tuan-tuan. Ah ha, cuba tanya tanya dekat bapak mangsa yang dibunuh tu pak cik nak kami bayar 700000 ke pak cik nak hukum si pembunuh tu. Selalunya mesti ada kata kalau boleh yang dah mati tu biarlah mati. Yang hidup ni nak juga merasa tujuh ribu tu tak pernah rasa. Ha, Alhamdulillah dapatlah bapak si mati tu tujuh ratus ribu. kalau boleh ada tiga orang adik-beradik ni elok matikan sendiri kan. tu bapak jangan begitu pula. Si bapak ni tadi kata anak-anak sini banyak lagi katanya. Eloklah mati seorang dua lagi. Ya Yeah. Ha, maka itu bayaran diat. Bayan Riyad ini di, di, disyariatkan pada hari itulah. Pada hari Fatul Mekah. Tapi asasnya di mana? Asasnya adalah bila mana Abdul Muttalib nak mengorbankan Abdullah. Ya. Maka setiap kali dia buat undian cabutan, maka terkeluarlah Abdullah. Bila setiap kali dia buat cabutan, keluar nama Abdullah, dia tambah seekor unta. Cabut lagi unta ke Abdullah. Cabut-cabut Abdullah. Tambah unta. Cabut lagi kemudian. Unta ke Abdullah. Abdullah lagi. Sampai seratus kali Abdullah. Cabut undi lagi. Dia ada dua lah undi dua tu. Cabut. Ah unta. Ah barulah dia sembelih unta. Seratus ikut unta. Aa, itu, di, itu Nabi sebut. Aku ni anak kepada dua korban. Korbannya Nabi, Nabi eh, korbannya Ibrahim terhadap Ismail dan korbannya Abdul Muttalib terhadap Abdullah. Aku ni anak dua korban. Dan apa yang berlaku tuan-tuan? Orang-orang Ansar bimbang. Kalau-kalau Nabi terus menetap di Mekah. Orang Madinah ni orang Ansar. Orang Mekah muhajirin. Bila dalam peristiwa Fatu Mekah, orang-orang Ansar pula datang Madinah. Eh, pula datang ke Mekah. Jadi, diorang ni berhijrah lah. Jadi berlaku perkebimbangan dalam jiwa mereka. Adakah Nabi akan kekal di Mekah? Apa jadi di Madinah? Kalau katalah dah dapat Fatul Mekah, mesti dia bimbang, mesti Nabi akan stay sini kampung halaman. Mesti nak balik kampung, nak stay kampung. Dapat tanah balik, dapat rumah balik, dapat semua kesedesaan balik. Maka apa katanya? Kata Nabi SAW, setelah Rasulullah SAW berjaya menakluk kota Mekah, negeri tanpa tumpah darahnya, Orang-orang Ansar pun berbual sesama mereka. Apakah kamu agak Nabi SAW setelah Allah kurniakan pembukaan negeri tumpah darahnya, maka baginda akan terus menetap di situ? Ketika itu Nabi SAW sedang berdoa di bukit sofa sambil menadah tangannya. Ha, Nabi doa tadah tangan tuan-tuan. Ada orang kata Nabi tak tadah tangan. Nabi tak, tadah tangan. Nah, ha, Tadah tangan. Ada boleh tak doa tadah, tak tadah tangan masa, khut, masa khut, khut, khutbah tu? Khatib kan? Allah mafilil muslimin al muslimat ada orang tak tanda tangan. Sebab apa? Sebab nabi tak tanda tangan. Ha, itu pun betul juga. Tadah tanda tangan pun betul, tak tanda tangan pun betul. Boleh berlaku. Ha, kalau tak tanda tangan memang Nabi tak tanda tangan pasal Nabi atas khatib atas mimbah Saya kalau khatib pun saya tak tadah tangan mesti tak tanda tangan kita tengah ber, berdoa. Ah ha, gitu. Ataupun kita tengah pegang tak sama pegang kayu apa semua ni, susah lagi tak tanda tangan. Tapi di bawah tidak menjadi satu halangan untuk menadah tangan dia dibuat tidur pula. Elok doa dia tutup mata. Dia tak nak tanda tangan dia tutup mata. Lah tak payah dia tutup mata. Ye. Yeah? Cuba kalau cuma kalau kita tanda tangan tu lebih memusatkan jiwa dan perhatian, maka lebih baik. Fokus tu lebih tajam ya Allah. Amin ya rabbal alamin kita. Yeah? Ini kita tak tahu dia doa ke dia tidur dia doa ke dia tidur. Mengganggu khati pun dia juga. Okay. Baik. Maka Nabi SAW berdoa sambil menelah tangan di bukit sofa. Ketika selesai berdoa, baginda bertanya, apa yang kamu bicarakan tadi? Aku dengar. Maka mereka menjawab, tidak ada apa-apa wahai Rasulullah. Tetapi Rasulullah SAW terus mendesak, apa yang kau cakap tadi? Kemudian mereka pun bertanya, adakah betul kau akan stay sini? Akan tinggal di sini? Kemudian Nabi SAW pun bersabda, semoga dilindungi Allah Tempat hidupku adalah tempat kamu hidup. Tempat matiku adalah tempat kamu mati. Maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya Madinah. Wahai orang-orang ansar. Tempat aku hidup adalah tempat kamu hidup. Tempat matiku adalah tempat kamu mati nanti. Iaitu mana? Madinah. Walaupun Nabi SAW berasalnya Mekah. Tapi Nabi tetap sayangkan Madinah dan kita kena tahu secara salah silahnya moyang bukan moyang uh, ibu kepada Abdul ibu kepada Abdul Muttalib adalah orang Madinah yaitu Hashim bernikah dengan orang Madinah uh, maksudnya moyang Rasulullah SAW lah moyang perempuan dia Hashim orang Mekah travel pergi ke Syam. On the way nak pergi Syam tu dia singgah Madinah berkahwin dengan seorang wanita Madinah. Lalu rombongan Hashim pergi sampai ke Syam dan Hashim meninggal di Gaza di Syam. Rombongan tu balik dan tengok isteri Hashim tengah mengandung. Ha, mengandung dan dah lahir pun. Dah lahir pun budak tu. Maka budak itu dibiarkan, dibela, dibesarkan oleh ibunya. Aa, maka rombongan itu balik ke Mekah dan Mekah berlaku perebutan jawatan. Maka rombongan ini kata Hashim ada anak yang sah di Madinah. Maka pergilah rombongan ini pergi ke Madinah untuk ambil Syaibah. Syaibah ni lah. Abdul Muttalib. Yang pergi ambil Syaibah ni namanya Al-Muttalib. Jadi orang Mekah tahu Al-Muttalib ni keluar Mekah. Pergi jumpa anak Abdul uh, Anak Hashim di Madinah, maka bawa lah balik, sesampai jadi Mekah, mereka mengatakan budak itu adalah hamba Al-Mutalib hamba lah sebab Al-Mutalib keluar tak ada budak, balik ada budak, ini budak istilah hamba dia, hamba dalam bahasa Arab, Abdun, maka dia panggil Abdun Mutalib uh, Abdun Mutalib itu asalnya namanya Syaibah jadi Tok Nabi ni asalnya orang Madinah Ha, asalnya orang Madinah Tok Nabi Abdul, Al Abdul Muttalib tu orang Madinah Iaitu mak kepada Abdul Muttalib tu orang Madinah Al Abdul Muttalib dibawa ke Mekah Untuk mewarisi tahta Hashim ha, Jadi Nabi SAW ada dipanggil kampung jugalah Di Mekah Madinah ni ke kampung Nabi jugalah Jadi Yathrib ni kampung Nabi SAW juga Kerana atuknya orang Atuknya orang Madinah Ayahnya orang Mekah Baik Baik, maka apa yang berlaku tuan-tuan? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil bai'ah. Setelah Allah mengunyikan kejayaan kepada orang Islam menakluki Mekah, penduduk Mekah pun mula melihat ke kebenaran baginda. Mereka yakin tidak ada lagi dengan ke jalan kejayaan melainkan dengan Islam. Kerana itu, mereka setuju untuk memeluk Islam dan mereka berkumpul beramai-ramai memberikan bai'ah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di atas bukit Safa untuk membaikah orang-orang ramai. Umar berada di bawah sedikit daripadanya sambil sama-sama menerima baikah orang ramai. Mereka berbaikah yakni ikrar taat setia kepada baginda untuk mendengar dan mematuhi baginda sedaya upaya. Dalam kitab Al-Majarik menyebut, diriwayatkan Nabi SAW setelah selesai menerima baikah, orang-orang lelaki baginda beralih pula kepada baikah orang, orang perempuan. Ketika itu baginda berada di atas bukit sofa dan Umar berada di bawah daripadanya sambil menerima baik ah wanita-wanita itu dengan kebenaran Rasulullah SAW dan menyampaikan amanah Rasulullah SAW kepada pihak baginda. Kemudian datanglah Hindun binti Utbah isteri Abu Sufyan sambil menyamar kerana bimbang Rasulullah mengenalinya disebabkan perbuatannya terhadap Hamzah. Rasulullah SAW bersabda, aku terima baik ah mereka supaya jangan mensyirikan Allah dengan sesuatu. Baginda berkata lagi, dan jangan mencuri. Kemudian Hindun berkata, Abu Sufyan seorang lelaki yang kedekut. Adakah menjadi kesalahan jika aku mengambil sedikit hartanya? Lantas Abu Sufyan menjawab, Apa yang telah kamu ambil itu adalah aku halalkan. Rasulullah SAW tertawa. Lalu dapat mengenali Hindun seraya berkata, Bukankah engkau Hindun? Dia menjawab, Benar. Harap dimaafkan kesalahanku. Harap dimaafkan kesilapan-kesilapan silam, wahai Nabi Allah. Semoga Allah juga memaafkan kamu. Baginda meneruskan lagi dengan dan jangan berzina. Lalu Hindun berkata, patutkah perempuan yang merdeka berzina? Sebab sabdanya lagi, dan jangan membunuh anak-anak. Hindun berkata lagi, kamu mengasuh mereka sejak kecil. Kami mengasuh mereka sejak kecil, tetapi kamu membunuh mereka ketika dewasa. Kamu dan mereka lebih tahu. Kerana terlalu geli hati, Omar tertawa hingga terlentang Rasulullah pun tersenyum. Jadi begitulah tuan-tuan perempuan situasi bagaimana Hindun berbicara. Suka langgar apa Nabi cakap. Ha, bergurau senda lah. Masa tu dah telah pun diberikan kemaafan kepada kepada Hindun. Kerana Hindun lah orang yang telah membunuh Sayyidina Hamzah. Orang upahan dia wahsyi memaling tombak terkena Sayyidina Hamzah. Dan dia telah mengunyah hati Sayyidina Hamzah ketika, ketika uh, Hamzah meninggal pada saat itu. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan kita sambung perbincangan ini pada siri yang akan datang insya-Allah. Jadi apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kurang itu kelemahan di saya qul ma da qul qawli hadha wa li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.